Siapa kat sini yang dah batuk bertahun-tahun tak henti-henti walaupun dah cuba pelbagai jenis ubat-ubatan? Korang cuba minyak seribu wali ni. Kenapa? Kenapa minyak seribu wali? Minyak seribu wali diperbuat daripada bahan-bahan sunnah seperti batu sauda, minyak zaitun, kurma ajwa yang mana fungsinya dapat membersihkan paru-paru kita. Jadi bila paru-paru dah bersih, batuk pun akan berkurangan. Bolehlah bernafas dengan lancar. Dah lah tu, hilangkanlah sekarang. Jadi untuk korang yang dah batuk berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan, boleh ikhtiar dengan minyak seribu wali. Tekan butang di bawah sekarang.